Fun time with me. Bermain puzzle hijaiyah. Tariklah huruf hijaiyah H. Wow. H. Ro. Bagus sekali. Bo. H. Ro. O. Kamu pintar. Ba. H. Zal. Sa. Kamu pintar. Ai. Dal. Bo. H. Kamu pintar. Ba. Ruin. Lam. H. Kamu pintar. H. Lam alif. Sa. Lam. Bagus sekali. Sa. Ya. Ha. Bermain puzzle hijaiyah. Tariklah huruf hijaiyah menuju bayangan hijaiyah sesuai jawaban yang benar. Mim. Ha. Nun. Wow, luar biasa. Bo. Shin. Alif. Bo. Luar biasa. Jim. Ho. Dal. Zal. Bagus sekali. Bo. Ruin. Swat. Jim, kamu pintar. Ro. Bo. Alif. Ba, kamu pintar. Za. Fa. Nun. Ho, bagus. Bermain puzzle hijaiyah. Tariklah huruf hijaiyah H. Wow. H. Ro. Bagus sekali. Bo. H. Ro. O. Kamu pintar. Ba. H. Zal. Sa. Kamu pintar. Ain. Dal. Bo. H. Kamu pintar. Ba. Ruin. Lam. H. Kamu pintar. H. Lam alif. Sa. Lam. Bagus sekali. Sa. Ya. H. Bermain puzzle hijaiyah. Tariklah huruf hijaiyah menuju bayangan hijaiyah sesuai jawaban yang benar. Mim.
Ha. Nun. Wow, luar biasa. Bo. Shin. Alif. Bo, luar biasa. Jim. Ho. Dal. Zal, bagus sekali. Bo. Ghin. Swat. Jim, kamu pintar. Ro. Bo. Alif. Ba, kamu pintar. Za. Pa. Nun. Ho, bagus. Sampai jumpa lagi.